Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada kawan-kawan ke yang menanti kami pada hari Jumaat 3 Julai 2020 bersama saya Puan Saleha Idris. Uh, dah lama dah saya tak ke udara atau bersiaran di Facebook uh, personal saya. Uh, lepas PKP, masa PKP tu boleh dikatakan setiap minggu kan uh, Tapi Alhamdulillah yang mana kawan-kawan tanya saya dah sehat ke Alhamdulillah saya dah boleh jalan dengan baik Dah tak perlu uh, orang kata seret-seret kaki lah macam orang pantang kan eh. uh, Ini pun uh, baru lepas me-me uh, time uh, okay? Alhamdulillah hari ni 11 pagi dapat juga kita bersiaran Sementara kita tunggu kawan-kawan kita tolong share Tolong share kawan-kawan semua support kami support. Jom jom. Okey dah ada kawan-kawan dah yang menonton. Apa khabar semua? Sudi ke nak dengar perkongsian kami berdua? Patutnya kami kami bertiga tapi uh, Nik Shaida Sukainah tak dapat bersama kerana beliau meru, uh, ada urusan kerja. Jadi makanya kami berdua sahaja um, bersama saya sahabat saya yang turut uh, turun uh, naik kapal terbang berdua eh uh, kita pergi hari raya pertama ke sebelum raya azah sebelum raya ah uh, sebelum raya tahun 2018 uh, kami pergi dua orang ke kemboja Masa tu kami turun di Siem Reap di uh, airport Siem Reap bukan di Phnom Penh sebab uh, cadangnya kami akan uh, berkorban daripada Battambang kemudian terus ke uh, Phnom Penh. So, ada ke yang ready nak dengar perkongsian kami pada hari ini? Katakan ready. Ya, yeah, terima kasih Syafika, terima kasih puan Shahida, puan Nisha, tuan Ismail. Tiramisu. Azar dah boleh share dah? Tak boleh lagi, tak, tak susah. Tak boleh ni, handphone ni tak ada ni. Okay, so adakah sahabat-sahabat semua ready untuk mendengar perkongsian kami berdua? Ke short sendiri je kami berdua ni buat live. Kalau kata uh, ready dan suka nak dengar live ni, katakan suka. Suka nak dengar live ataupun suka nak dengar perkongsian kami. Boleh bagi reaction, love dan sebagainya. Okay, thank you Syafika. Ready. Syafika boleh tak uh, panggil kawan-kawan yang lain? Terima kasih Puan Rubiah. Waalaikumsalam. Okay, sebelum kita menanti kawan-kawan, saya akan uh, siarkan uh, montaj uh, gambar-gambar uh, antara gambar-gambar yang disusun oleh uh, tim saya uh, untuk uh, live pada hari ini. Okay, so saksikan. Nampak tak Thank you. Apa eh? Oh dah habis. Okay. <laughs> Itu je apa tak ada ending pula montaj ni eh. Okay. So <laughs> begitulah uh, montage uh, keadaan di bumi antara uh, yang tempat ka sempat kami capture keadaan uh, di bumi Kemboja kami tak tunjuk korban sebab orang kata korban tu sama je uh, dengan korban di Malaysia kan di negara lain cuma di sana kalau mereka dengar kami nak turun Nanti yang orang-orang uh, uh, Kalau dengan Azah ni dia Ada kampung yang lain uh, So saya tak sentiasa turun kampung yang samalah uh, Sentiasa turun kampung-kampung yang berbeza So maybe nak dengar perkongsian Azah yang pertama kali dia turun ke Kemboja Masa tu saya ingat lagi tahun 2018 Sebenarnya saya dah tak nak buat korban uh, Tapi uh, Masa saya tidur malam lagi sebulan lagi sebelum raya Aidiladha, uh, sebelum saya masa saya tidur, bila saya bangun saya telah selalu macam terngiang-ngiang wajah-wajah mereka, wajah-wajah anak kecil, wajah-wajah orang-orang tua di sana bila kita tak pergi buat korban ni. Jadi saya tak boleh macam orang kata tidur tak tak lena lah jadi saya pun bagi tahu suami saya dan suami saya kata pergilah buatlah sebab biasanya suami saya yang turun tapi tahun tu dia tak nak turun dia macam ada hal jadi dia tak boleh nak pergi. Sebenarnya dia ada suruh saya tapi saya tak nak. Saya kata takkanlah nak turun seorang-sorang takutlah uh, renyahlah lecehlah macam macam lah alasan kan. Memang leceh lah sebenarnya kalau nak fikir secara logik. Kemudian uh, saya pun okeylah saya kata cuba dulu uh, cari uh, korban. Kemudian ah uh, carilah korban last minute saya rasa dalam seminggu ya eh, Azah baru saya ajak Azah. Ya. Yeah. Kan? So dalam masa seminggu tu baru saya uh, saya ingat saya posting dekat Facebook saya uh, saya posting saya cakap saya mencari wanita yang tidak gedik yang kental yang <laughs> boleh uh, dibawa mudah dibawa bersama untuk menunai menguruskan ibadah korban di Kemboja. So masa tu um, adalah orang bagi nama kan tapi saya cakap ah, tak naklah tak nak tak nak orang ni tak nak orang ni macam tu lah. Jadi Malam tu sentiasa fikir siapa yang aku nak bawa pergi eh Tanya dua tiga orang dia tak nak lah oh, Dia orang kata hari, hari raya ke ah, raya tak nak lah kan? Ha, kata raya kat sana ke ah, raya kat sana tak nak lah ha, macam tu lah So Alhamdulillah uh, Allah hantar ilham untuk uh, untuk saya menjemput Azah uh, ke sana ber Azah pun dia macam okay, dia kata fikir dulu dan dia fikir sehari dua hari dia kata jadi So bila dia sebut jadi tu saya sangat gembira lah At least kita ada kawan Kalau tak saya kena pergi sorang-sorang tuan-tuan dan cik puan Main redah je So Azah macam mana Rasa uh, Berkorban di Kemboja ni Berbanding apa bezanya Berkorban di Malaysia Okay, mula-mula um, macam tak percaya lah, takut juga nak pergi kan ke Boja Tapi uh, sebab Saleha ni um, memang tahu dia seorang wanita yang kental Jadi rasa okay boleh lah walaupun pun lebih. <laughs> tak puji Izra dia nak kutuk je lagi. Okey, <laughs> jangan kutuk juga. Okay, uh, uh, lepas tu dia siap warning, dia kata kau jangan gedi-gedi, aku tak nak orang menangis-nangis, aku tak nak ni orang leceh-leceh, amboi dia cakap macam tu. Mana pergilah, kita orang pergilah kan kat sana, Alhamdulillah berdua eh, berdua sebenarnya perempuan berdua, lepas tu rasa macam negara yang kita tak pernah pergi, uh, saya lah, dia, dia mungkin dah pernah pergi, saya tak pernah pergi lagi, jadi rasa macam Ah, saya pernah pergi pun sebelum tu Tapi berkumpulan Mula-mula dengan ah, Organisasi kerja Lepas tu Itu je lah Lepas tu dah tak pergi dah So first time tu yang macam Pergi sekali dengan Azhar After 2015 Saya pergi menunaikan ibadah korban Dengan pihak uh, organisasi saya. So ni kiranya macam dua orang ni gamble je lah. Ha, betul gamble je. Tak bawa apa tau eh memang gamble lah. Saya pun bawa yang simple-simple nak pakai pun sebab uh, dia kata kita memang susah. Dia dia ceritakan yang yang memang susah-susah lah pun. saya bayangkan macam jamban tu nak kena kurik ke eh kalau nak pergi sana sampai macam tu sekali saya fikir. Ha, tapi Alhamdulillah bila dah sampai dekat sana tu uh, kita diraihkan oleh orang-orang yang uh, apa yang apa ni orang-orang yang baiklah kan diraikan kira kemboja ni walaupun um, dia minoriti Islam dan dia uh, apa ni um, apa ni dia sikit lah orang dia tapi dia punya budaya walaupun dia susah tapi dia meraihkan tetamu tu sangat-sangat best. Saya rasa dalam keadaan susah dia sangat-sangat meraihkan tetamu. Apa je yang ada dekat dapur dia ada tu tu lah yang dia bagi. Uh, macam tu. Dia dia uh, sangat baik lah. Sangat baik layan tetamu. Bab, bab melayan tetamu tu sangat baik. Dan memang mula-mula sampai tu agak terkejut sebab sepanjang jalan daripada apa? Kita daripada lapangan batembang. terbang. Ah uh, kan nak pergi batang oh, mula-mula ya, Ah, boleh Ah, sim tu kita nak pergi bottom tu uh, kan berapa jam masa tu? Uh, 6 jam eh. 6 jam. Ah, ha, 6 jam masa tu. ke bottom dalam 2 jam lebih lah. 2 jam lebih. Ah, ha, ha. lepas tu sepanjang jalan tu memang tahu je lah selalu kita tak pernah nampak makanan yang non halal bergantung-gantung kan ni sepanjang Balik jalan bayang. tu sifat tau macam dia tak faham dan halal tu Azza kena sebut balik bayar yang yang tu lah balik bayar tu jadi macam macam oh macam tu kita rasa eh macam mana ni nak makan fikir nak makan macam mana kan contoh tapi mm, tak apalah tak apalah uh, just apa ni sedapkan hati dan saya pun Okeylah tak apa sebab ada kawan sebab ada Salihah tu so, saya rasa uh, berani tapi memang bila dah sampai uh, bila tengok perkampungan dia yang memang betul-betul pekan uh, saya rasa Batamun dia lebih uh, dia lebih maksudnya uh, pekan sikit kan perumahan ikan yang kampung yang selepas tu yang kita pergi betul tak ha yeah, yeah. uh, yang tu agak Agak pekan sikit walaupun uh, pekan yang agak memang koboi betul lah rasa macam koboi dengan debu-debu tanah semua tu dengan rumah keboja ni dia rapat-rapat tau dia macam yang perkampungan minoriti Islam ni dia rapat-rapat dia padat dekat situ lah uh, tapi dia susah ha, dan Uh, dia macam mana? Eh? Kalau yang susah tu Memang terlalu susah lah ha, Kalau senang tu pun Dia tak adalah senang main dia, dia biasa je Macam orang kita kat sini Biasa Tapi kalau susah tu Memang tersangat susah Macam kita tengok Budak-budak uh, pun Pakai baju je Seluar tak pakai Macam tu Slipper tu jangan Yelah slipper tu Memang tak ada Tapi yang ada tu nasib baik tapi mostly tak pakai slipper. Ha, seluar pun tak pakai, tak mampu nak beli seluar kot. Jadi nak slipper apa tak lagi kan. Ha, macam memang sangat-sangat mengusik -sangat jiwa lah. Macam eh kesiannya. rasa macam ala kenapa aku tak bawa baju-baju uh, anak ke minta dengan kawan ke bawa baju-baju kanak-kanak. Sebab kanak-kanak kat sana susah. Sebab dia tak ada pakaian. Kat Kemboja dia macam tak ada pakaian. Duit pakaian nak beli tak ada duit lepas tu dia punya tak banyak macam kita ada kedai dua ringgit kita mewah sebenarnya kat Malaysia ni tapi kat sana dia barang semuanya mahal bayangkan ais krim pun harga dah seringgit dah negara yang susah tapi ais krim harga seringgit seringgit pun sebenarnya dah mahal dah kan ha macam tu lah tapi memang tak tahu nak cakap macam mana sebab uh, fikir uh, memanglah kalau korban orang kata korban uh, sunnahnya kita korban dekat tempat kita sendiri. Tapi kita kat Malaysia hari boleh kata uh, seminggu sekali kita akan makan daging kan. Seminggu sekali kita akan makan ma uh, daging tu memang seminggu sekali. Ada orang mungkin hari-hari makan daging kan. Tapi kat sana dia makan setahun sekali je. Kalau yang susah tu setahun sekali. Dia orang bila hari hari uh, hari Raya Haji tu dia akan pergi kat masjid ramai-ramai budak kanak-kanak tu -kanak orang dewasa akan pergi sebab tahu kat situlah pusat uh, penyembelihan kan lepas tu dia akan kumpul dekat situ untuk makan lah untuk, untuk rasa daging walaupun hanya semangkuk lah semangkuk yang kecil dia makan setahun sekali tau jadi saya rasa macam tak salah kot kalau kita um, apa ni uh, buat korban di negara yang yang orang yang susah nak dapat nak makan ha. macam macam ni kata dia orang macam bila makan um, satu hari lima ringgit untuk satu family lima ringgit tu untuk beli beras uh, beras sekilo saja untuk sekilo uh, tak sampai tak tahu lah sebab dia dollar tahu saya tak tahu harga dia tapi memang satu hari untuk beli beras tu Lima ringgit ha, Kira kos untuk makan Lima ringgit tu Mungkin beli beras Beli sayur ha, Dia tak ada makan Macam kita ada ayam Ada ikan Sebab dia orang Pun tak ada ikan tau Dia orang tak ada Dia orang tak ada laut Dia orang ada sungai Ada tasik je Dan makanan-makanan ni -makanan Macam ikan kering Macam tu tau ha, Jadi dia memang Telur ayam pun Saya rasa saya tak jumpa Telur ayam Tak ada telur ayam Kat sana ha, Jadi dia memang Makan nasi sayur Ataupun nasi Dengan ikan kering ha, Macam tu Nasi sayur So orang kat sana memang tak gemuk. Semuanya slim. Kalau kita jual baju pun kita jual saiz XS dengan saiz S je kot. M tu mungkin satu dua orang je. Ha, kalau orang Malaysia, kalau nampak ada orang yang gemuk tu, ha, tu orang Malaysia lah. Ha. Beli aku ke apa? sorry, sorry, sorry. Macam lah. Saya cakapnya, kita sangat, sangat, saya dah pergi sana, saya rasa sangat bersyukur, sangat-sangat rasa macam Ya Allah syukurlah dapat pergi melihat sebab tu saya saya makan je apa yang diorang hidangkan saya makan. Macam kita kan daging biasa masak apa rendang. Kita masak sup kemudian kita masak apa lemak cili api lah kita masak kita masak yang berempah yang mewah dengan santan lah tak santan ni apa diorang kan korban kan dah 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 dah, dah, dah apa semua anda tahu tak apa yang dia orang masak macam mana. Just periuk, letak air, lepas tu daging-daging dah daging, dipotong, daging letak garam tu je dia orang makan, lepas tu cecah dengan dia punya sambal uh, sos nampla tu letak lada. Itu saja. Lepas tu dengan nasi kosong tu je dia orang makan. Lu saya rasa macam saya rasa macam saya ingat macam nak join sekali nak makan tapi bila saya tengok macam gitu je. Uh, macam saya tak tahu tapi tapi bila saya cuba rasa memang sedapnya saya rasa. Saya, saya tak pernah rasa macam masakan korban yang sedap macam tu. Walaupun sebenarnya garam je tapi mungkin kerana kasih sayang. Kasih sayang diorang masak dengan penuh kasih sayang. Diorang, diorang uh, macam tolong menolong. Macam kalau kat sini um, Orang yang korban tu akan uh, buku, uh, dia yang buat semua tu. Tapi kat sana bila korban dah tahu nak korban, orang akan datang, orang akan buat sama-sama. lepas tu masak sama-sama dan makan sama-sama. Okay, tak adalah macam uh, nak nak mengagih. Bayangkan macam mana kita nak agihkan seorang sekilo-sekilo atau setengah kilo. Sebab kita bawa sikit uh, kita tak mampu nak bawa banyak kan salahkan jadi yeah. kita bawa sikit jadi benda sikit tu caranya memang terpaksa lah kita masak dan bagi semua orang dapat makan lah, ah, macam tu dia orang sangat seronok sebenarnya sangat dia macam sangat kita nampak kesyukuran dekat wajah uh, orang tu kan dapat dapat makan daging rasa so, macam ya Allah subhanallah tak tahu nak cakap macam mana ah. ada ni kawan <laughs> macam uh, tu kan. Aduh, so uh, sebenarnya Azah ni uh, bukanlah orang kata anak dara tak ada anak kan. Dia ada yeah. anak, berapa? Empat anak, lima? Uh, tinggalkan empat orang anak tapi yang uh. Alhamdulillah anak. Empat anak yang masih kecil-kecil lah sekolah rendah <laughs> kan. Anak saya pun 5 uh, lima orang yang masih juga sekolah rendah, ada sekolah menengah pun form 1 je. So bila kawan-kawan kata, bila kawan-kawan kata uh, nak ikut pergi kemboja tapi dengar hmm. hari raya so diorang orang semua tarik diri tak nak pergi maksudnya kat sini bila bila saya mengajak men Yelah bila saya pergi Kemboja kan Semua orang cakap eh biasanya pergi Kemboja Nanti nak ikut ya eh? nanti nak ikut Jadi saya PM lah orang-orang yang cakap nak ikut tu So bila kata hari raya Mereka semua kata hari raya ke Alah susahnya tak jadilah hari raya Jadi nampak tak kat situ pun kita punya level uh, Pengorbanan Pengorbanan <laughs> Pengorbanan kita So Alhamdulillah saya pun uh, Ada orang uh, Ada suami kan Ada keluarga yang macam redha Untuk saya pergi Uh, sebab anak-anak pun uh, malam tu sebelum pergi dengan Azah tu uh, Kami dah makan-makan lah dengan anak-anak Cerita semua tunjuk gambar kesusahan orang kat sana Anak-anak kat sana hmm. So anak-anak saya pun faham lah Alhamdulillah Yang kecil-kecil kan -kecil, eh, nak cerita Lepas tu bila pergi kat sana memang uh, saya dengan Azah ni Kita orang tak tahu tau macam Uh, airport tu kat mana Macam mana Memang orang kata Tawakal tu sangat tinggi Sebab kita Seolah-olah Dengan kita ni Kita bawa Banyak sangat amanah-amanah Kawan-kawan -amanah, uh, Sahabat kenalan Daripada Malaysia Untuk Sempurna kan hmm. Ibadah korban uh, Di Kemboja ni Kan Azah kan So aku yeah. Kekuatan Azah Untuk pergi Pergi juga uh, Macam tu Dah lah Macam rasanya Macam first time juga Tinggalkan anak-anak kan Jarang kan Travel kan Tiba-tiba ni Pergi Macam mana sebab um sebab macam mana kata sebab saya apa saya saya uh, nak pergi sebab saya nak nak apa ni kiranya kita kadang-kadang kita dah banyak buat untuk kita tapi apa apa kita punya uh, hidup kita ni apa yang kita buat untuk orang lain pula kan uh, jadi dengan ada sebab saya pun uh, bertanggungjawab juga kan cari apa siapa yang nak nak korban kemboja jadi ada amanah yang saya bawa juga uh, kan berapa ekor tu jadi jadi kita rasa uh, bila orang cakap Kak Azza pergi dia kata Kak Azza ke yang pergi ah ya insyaallah Kak pergi jadi bila kita pergi orang lagi lagi Masa uh, maksudnya lagi yakin uh, kan <coughs> jadi itu yang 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 membuatkan rasa kuatlah nak pergi dan bila pilih nak cakap-cakap dengan anak-anak mama nak pergi ni pun macam dia orang dengan mudah uh, uh, tak ada tak, tak ada argue ke apa kan alhamdulillah uh, semuanya smooth lepas tu nak nak mencari sedikit kekentalan kadang-kadang lah. bila kita travel <coughs> dekat negara yang susah biasa orang cakap negara-negara pelancongan yang yang happy yang seronok uh, lain rasa dia tapi bila kita pergi Travel negara-negara yang susah uh, kemudian kita terpaksa keluarkan duit uh, belanja dan juga terpaksa bila kita nak proses kita kita nak memberi kan memberi memberi jadi kita terpaksa keluar duit lebih banyak lagi sebenarnya bukan untuk untuk kita punya kepuasan tapi untuk untuk membantu orang jadi dia memberi satu impak yang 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 sangat baik lah membuatkan kita nak memberi dan memberi dan kita usaha untuk perbaiki lagi diri kita untuk kita akan memberi lebih banyak lagi selepas ni lah. macam tu So uh, Azah, tadi Azah uh, kata kalau kita, selalu kita travel ni macam travel negara tak adalah yang susah sangat Azah kan Macam <laughs> at least <laughs> kita pergi Indonesia kan, uh, orang kata berjalan-jalan, pelancongan Tapi dekat oh. sini memang fokus kita adalah kembara keinsanan, kembara keinsafan. So sebab tu macam setiap tahun uh, kalau tak pergi untuk korban sebab korban ni dekat uh, Kemboja walaupun dia orang tak ada baju baru, walaupun rumah tak dihias, tapi korban pada mereka adalah sesuatu perkara yang sangat besar kerana uh, mereka orang kata bab kata azah tadilah dia makan daging dengan garam aja dia boleh rasa nikmat sangat sebab itulah Bagaimana Azah boleh rasa macam tu walaupun orang kata dah se selalu makan daging tapi bagaimana dengan mereka mereka baru menjamah itu pun dah kira macam makan KFC lah Azah. Betul. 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 Ha. So ah, uh, betul. masa dekat uh, solat raya kat sana macam mana Azah? Okay, masa solat raya tu pun sangat-sangatlah ada juga touchingnya kan. Oh, ingat tak ada... cerita nenek tu? Ha, ah, yeah, ya, ingat kan. Kejap, kejap. kejap kita buka gambar nenek tu kejap. Okay. <laughs> okay, Azaz teruskan bercerita. Okay, ada seorang nenek tu lah kan. Um, ha, mungkin dia sangat-sangat susah lah kan. Dia, dia, pula tu dia sebatang sebatang kara lah. Saya tak berapa faham tapi bila Sal, dia bercakap dengan Salihah jadi Salihah translate lah dekat saya kan jadi nenek ni tengoklah telepon dia tu kan buruk sangat lepas tu dengan bertahit lalat saya kalau kita punya telekom kalau dah bertahit lalat kan sikit pun kita dah tak nak pakai kan kita buang kan dengan dia dengan jarang campur dengan bertahit lalat dengan lusuh sangat-sangat lusuh tapi Bukanlah tak lalat pun. Dia bersih sebenarnya bersih. Tapi dia sangat buruk. Sangat lusuh. Memang. Ya Allah tak tahu nak cakap macam mana nak saya pula memang saya jenis travel bila saya travel saya tak bawa telefon saya pakai saya solat dengan apa yang saya pakai jadi saya memang solat dengan baju kurung dengan tudung dan stokin jadi saya tak ada telekung lah nak bagi kat nenek ni kan jadi saya dalam hati ya Allah bagilah nenek ni telekung saya kat macam tu saya kata ya Allah tolonglah kesian nenek ni tapi Saya hmm, asal uh, pun dia tak, tahu ada satu je telekung jadi kita tak boleh nak bagi dekat dia telekung tu saya, saya tak saya ada telekung saya nak bagi Azah saya tak bagi tapi saya ingatkan saya solat dulu Lepas solat saya bagi ya, yeah, ha. Sebab awak nak pakai kan <laughs> Awak nak pakai dulu uh -huh. kan Lepas solat nak bagi Tapi uh, kan tapi nak cakapnya ada orang lebih pantas lagi Allah Allah uh, bagi seseorang lain yang hadir uh, terus bagi dekat uh, ni apa siapa nama makcik tu lupa pula tak, tak ingatlah ingat. asal ada gam, uh, gambar dia tak gambar uh, siapa yang gambar mak cik tu lah dia daripada Malaysia lah dia datang oh yang cik Norma uh, cik Norma ha, ah, ha dia datang kan dia bagi apa uh, dekat mak tu bunyilah dia menangis dia Yalah. menangis sangat syukur. Syukur dan terharu kerana dia dapat telukung baru. Ya macam cuba dapat cuba hadiah Kawan, -kawan lah. bayangkan hari raya korban yang pertama kami ni orang kata yelah dah dahlah berjuang berkorban pergi sana beraya berdua hmm. dengan azah ni kan. Lepas tu makan makanan sarapan dia pula apa kita makan azah pagi-pagi tu? Roti eh. Roti dengan apa? Kari. Roti, Roti dengan kari. kari. Ah, yelah kari kemboja lah. Ah <laughs> tu, cara masak kari tu pun Perasan tak yang makcik tu, mak kita panggil mak tu dia masak ni ah, kita datang sampai esok pagi dia masak. Ha ah, betul. Dia buat beras je kat dapur. Dia orang tak ada gas kan, dia orang pakai um, uh, kayu. kayu, pakai kayu, dapur kayu api memang kan? masak dapur kayu. Dapur kayu. Yeah. Jadi ah, dia masak ah, dengan cara ah. tradisional ayam tu direbus dengan kayu disiat siat-siat. So bila kejadian ni berlaku dengan nenek ni yang memang memberi keinsafan betul pada kami ni. So, pagi tu saya uh, dah cakap dah dengan diri saya Azhar kesian nenek ni kan. Ingat nak bagi telepon tapi saya pakai tu pun macam kalau saya solat ni tak tak berapa proper lah. Lagipun Aha. surau masjid di Kemboja bukan macam di Malaysia mereka ada sediakan telepon siap-siap. Ni tak ada, ya, memang ya. bawa sendiri kan. Aha. Jadi saya ingatkan lepas saya solat tu saya nak bagi dekat nenek tu. Tapi tapi mak cik Norma tu yang bagi Baik, saya kata ya Allah dia. kenapa lambat sangat aku membuat kebaikan ni <laughs> ya Allah memang masa tu Azhar rasa macam nak tampar kat diri sendiri <laughs> lambatnya kau ni nak buat kebaikan pun kau fikir-fikir lagi Salihah memang yeah, sedih yeah. sangat waktu tu Azhar yeah, yeah. Aduh. Lepas tu uh, kita ni pergi sana kan uh, dua orang gamble kan lah. kita tak adalah nak sediakan duit seringgit-seringgit untuk budak-budak. Uh, betul. Tapi uh, kita tengok uh, rombongan daripada Gombak tu yang cik Normal datang uh, dalam uh, 5 ke 10 orang, mereka uh, siap order aiskrim, mereka siapkan duit ringgit-ringgit untuk budak-budak tu. So uh, lepas solat memang satu kampung tu turun dalam uh, 100 betul. ke 200 budak turun uh, uh, makan aiskrim, memang rasa uh, macam masya-Allah kegembiraan hari uh, raya. Tu. Sebab tu lah, bila raya kan Azah kan kita nak turun, ya. nak pergi kan Sentiasa ya. ada impian dan niat tu, betul ya. tak? Ya. Ya. So, betul. apa yang Azah rasa masa raya pertama tu dekat Kemboja? Yelah kan macam, yelah sebab kita kali pertama pergi Lepas tu kita tak tahu suasana kat sana Jadi, bila tengok apa yang... Uh, cik mak cik norma buat tu jadi kita punya satu azam wandi kita nak buat macam tu juga kan jadi yeah. kita nak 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 buat jadi sebelum ni kita tak tahu benda apa yang yang berlaku jadi bila dah nampak oh macam ni macam ni so nanti for the next travel insyaallah kita akan sediakanlah banyak memang budak ramai gila dekat masjid 100 dua ratus saya rasa ada dengan pakaian yang biasa lah dia orang bukan ada baju baru pun kan datang beratur tapi dia orang behave tau tak ada melompat-lompat apa dia beratur pasal ambil aiskrim dia cakap terima kasih pasal boja apa dia cakap terima kasih tak tahu lah tapi dia, kita faham lah dia cakap terima kasih kan ha, macam tu betul salam dengan dia orang memang memang sangat memang sangatlah sangat sangat terkesan. Lah. Ha, sangat terkesan macam rasa ya Allah kenapa lah tak buat ni sebab tak tahu kita tak tahu. Ha tapi apa apa yang ada Itulah kita bagi yang time tu itu je lah kan sebab ialah kali pertama time tu kan. Ha lagi uh, dekat uh, raya dekat sana memang tak ada baju baru, tak ada hias-hias rumah, memang Raya dia macam raya biasa, macam orang yeah. beraya sebab tu bila uh, umat Islam daripada negara lain kebanyakannya negara Malaysia lah yang turun buat ibadah korban di hmm. di, di Kemboja ni. So me mereka memang sangat rasa macam itu adalah pesta hari raya, pesta yeah. bagi mereka tuan-tuan hmm. dan puan sebab tu rasa macam sangat terkesan benda ni sebab tu setiap tahun sejak 2015 uh, memang kalau saya ni baru turun untuk korban 2018-2019 sebelum tu 2 tahun 2016-2017 su uh, suami saya turun 2015 saya 14 saya uruskan dengan organisasi so boleh dikatakan setiap tahun walaupun saya kata dah tak nak lah Azaz buat korban ni bukan senang Azaz kan betul tak nak senang. nak cari orang korban nak ya Allah kejar nama. lembu lagi kejar lembu lagi ingat lagi <laughs> cari lembu lah seminit <laughs> Ya, nak cari lembu lagi last minute kan. Uh, memang orang kata masya-Allah tapi bila fikir secara logik memang saya rasa saya tak mampu buat semua tu tanpa bantuan Allah, tanpa kasih sayang daripada kawan-kawan, daripada kenalan-kenalan semua daripada keluarga. So ini adalah benda yang bukan logik tuan-tuan dan cik puan, ianya adalah benda yang magic sangat. So ada tak benda magic yang kat sana berlaku pada Azah? Bila kita dah bantu uh, orang ada tak? Atau ada lagi Kenangan yang Azah nak cerita Pasal kembali? Yang, yang rasa agak macam Yelah kan kita Kemampuan kita, yelah berapa Berapa ekor lembah itu kita bawa kan Jadi macam kemampuan kita macam mana kan Tiba-tiba orang minta nak lagi Nak lagi kan? Ya. sebab, sebab orang uh, ramai kan Juga uh, yang, yang sedihnya macam ni, sebab uh, Dekat uh, macam kawasan uh, Muslim ni dia bersepah tau Dia bersepah dekat satu tempat stompok stompok macam tu. Jadi macam kadang-kadang orang yang buat is, uh, orang yang buat korban ni dia macam Pergi kat satu tempat je. Dia tahu satu tempat tu Yang paling ramai Dikumpul kat situ je semua Kadang 100 ekor Ke 30 ekor Dia tak pergi Dekat tempat-tempat Minoriti Islam yang lain Macam Sal Dia bawa uh, Mana dia tahu Yang uh, kampung Yang dia tahu Dia bawa Kat situ tak ada pun Orang buat korban Jadi bila kita bawa Dalam 5 ekor Tak cukup untuk Kita survive satu kampung tau. Jadi kadang dia minta Lagi kan Sebab tak cukup Jadi macam tu Ya Allah macam ni Macam mana ni Jadi kita minta dengan Allah Yang Allah, tiba-tiba Ada je orang PM Saleh uh, ayah kata okey boleh uh, boleh lagi tak nak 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 korban sa'an haji tu tahu orang kata ada lagi tak ya Lalu dapat dapatlah dapat seekor tu dapat lagi seekor macam tu jadi time tu ya lah Allah. kita cari lembu pilih lembu Ini okey tak bincang-bincang harga minta minta macam tu ha macam rasa macam itulah antara miracle yang yang berlaku bila masa uh, kita nak bantu orang pasal orang minta pasal macam mana ni kita memang tak ada duit nak nak beli seekor lembu jadi kata ya Allah bantu tiba-tiba orang call ah ha? okey saya nak ni Se, satu ekor lembu yes. uh, saya bayar seorang maksudnya ada siapa eh masa tu dia dia memang seorang dia dia kata nama tak apa letak je nama-nama orang yang yeah, dia tak kan dia letak yeah. nama atas nama dia tak uh, yang tu, tu, tu paling, so, paling yang yeah. tu paling terkesan Azah, betul. Ha, yeah, kan? Allah bagi pop kita. Sebab kita niat betul nak tolong tapi kita tak mampu. Kita doa, Ya Allah tolonglah. Dia orang ni nak ni kan. Tiba-tiba orang call. Okay, ada lagi tak boleh lagi tak. Saya nak korban. Okay, nama pilih je nama orang. Orang keboja siapa yang nak letak je nama siapa saya tak nak. Dia kata, saya just just bagi duit untuk awak korbankan. Lah. macam tu. Ya Allah tak tahu nak cakap. Memang Ya Allah sungguh sekali kan tu kita orang terpaksa lembu eh nasi baik asyuk kena kejar lembu lagi kena lah, so nak cari lembu tu kan teringatlah lagi nari tak kena tendang dengan lembu 2018 uh, saya dengan Azah nyaris nak kejar uh, kena kejar dengan lembu 2019 <laughs> saya brisk walk dekat Phnom dikejar anjing pula ya Allah <laughs> So memang terseliu kaki azab balik, tercut-cut jalan. Ya Allah. Macam-macam. So itu adalah antara pengalaman-pengalaman kami lah. Ha, Tuan-tuan dan Cik Puan, terima kasih uh, kerana bantu kami share. Masya Allah banyak ni share Azah. 100 lebih dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih yang share. So uh. untuk sahabat-sahabat sekalian, kami memang sangat uh, orang kata Yelah kalau kita mampu buat di Malaysia Kita buatlah di Malaysia Tapi andai prioriti kita itu lebih ke negara lain Kita berilah kepa, uh, kepada Negara lain Kan uh, yeah. Contohnya negara Kemboja Mungkin ada kawan-kawan yang nak buat di Syria Di mana-mana lah Negara-negara uh, Muslim yang Susah kan Jadi hmm. sebenarnya dekat sini pun Ianya membawa kepada uh, Hikmah bahawa semua umat Islam Wajib kaya, betul tak Azah? Betul, sangat betul sebab kita nak membantu umat Islam iaitu agama kita sendiri, seagama dengan kita. Takkan kita nak bagi orang lain yang bantu mereka. So mesti kita nak tampilkan diri kita sendiri. So ada tak kawan-kawan kat sini yang nak tanya soalan? <laughs> Kena tendang lembu jenuh lah. <laughs> ya, yeah, yang tadi Azaz cerita a miracle things lah. Maksudnya masa tu Uh, biasanya kalau kita ke sana tuan-tuan ada je orang yang macam uh, terlepas nak dapat daging korban Contoh satu kampung tu saya bawa lima katalah tujuh belas saya bahagi-bahagikan lah uh, Lima kat sini ada dua kat sana tiga dekat kawasan ni empat kawasan ni macam tu So bila satu kampung ni dia orang tak cukup uh, daging uh, korban mereka memang meminta-minta pada kami So kami pun macam Ya Allah, dah tak ada dah ni, dah habis Duit pun macam Bawa yang dalam uh, poket tu pun Memang dah habis dah Kalau pergi kat kampung yang Azah pergi dengan saya Yang sangat doaif tu memang du, du, Duit kami pun dah habis dah Diberi-beri pada budak-budak, pada orang-orang tua Kat sana yang Contoh kampung cerai menteri kan Yang saya pergi tu Kebanyakan, uh, kebanyakan kamp, ramai dekat kampung tu Orang tua kan, Azah kan Kita pergi rumah, kita uh -huh. nampak orang tua Satu rumah ni nampak orang tua Maksudnya kalau 10 rumah kat kawasan tu semua orang tua dia yang umur 70 80 dah tua-tua pergi kan. Kudrat mereka tu tuan-tuan, mereka pergi tempat korban tu tunggu daging korban. Ya Allah, tak tahulah nak cerita macam mana ni Azah. <tuh> itulah sebab itu kalau boleh maksudnya gini biasa kita hari raya kita akan habis duit nak lah untuk hari raya ha IDT3 kita akan habiskan duit untuk beli baju kita belilah apa kelengkapan raya kuih raya apa semua tapi raya haji selalunya kurangkan jadi kenapa tidak kita uh, korbankan sedikit duit kita tu untuk kita berkorban kalau mungkin ialah dekat ada orang kata uh, alah nak korban dekat apa ni A, apa tu alah apa tu korban dekat uh, apa dekat luar tu murah alah tu dia dia tu kalau orang kata alah dia tu korban sebab dia tak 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 mampu biarkan orang nak kata apa asalkan kita tahu niat kita kan A, daripada lebih baik kita berkorban walaupun murah kan 300 setengah bandingkan dekat sini Malaysia 600 setengah 700 700 setengah satu bahagian sekurang-kurangnya kita ada juga buat sedikit pengorbanan dan di mana orang yang dapat tu dengan penuh kesyukur. Quran dan dia mendoakan yang baik-baik pada kita. Jadi um, cubalah ha, cubalah carilah ah ha, beri mulakan dengan uh, satu pengorbanan yang kecil, okey. Walaupun uh, 350 ringgit uh, cubalah ha, kalau kita boleh kita tak payah beli baju kan. Ha sebab kita pun tak berakhir jadi korbankan untuk tu. Ha contoh lagi satu kalau pengalaman saya ke Kemboja ni Macam selalu kan kita bawa baju Kalau Azhar dia tak takpelah dia sangat minimalis kan Kalau macam saya ni ala-ala perempuan Melayu terakhir ni Hari pertama kan mesti pakai baju lain Petang nak pakai baju lain Malam nak pakai baju lain Esok nak <tuh> pakai baju lain Jadi saya bawa baju tu ikut hari So bila berlaku macam tu Sebelum-sebelum uh, tu lah yang uh, saya pergi dengan Azhar So apa yang saya bawa tu semua dia orang minta. Macam contoh <laughs> kita pakai ni kan. Tapi dia tak pakai lah shawl. Shawl ni dia tak reti pakai Azah. <laughs> kan? So tudung Azah tu dia tak minta sebab tudung Azah tu shawl. Tudung saya ni memang tudung sarung je. Tudung sarung biasa tu mereka akan cakap ada tak tudung lagi. Saya dah lamalah lah tak ada tudung baru. Maksudnya tudung saya pakai ni pun dah 12, 12 tahun, 15 tahun. Aduh apa yang aku nak cakap dia tudung aku kat rumah banyak gila. <laughs> so, <laughs> Sedih tau sedih memang sebab sebab mereka tak ada duit Mereka hanya bak kata Azah sehari RM5 untuk beli beras dan juga beli lauk Lauk itu pun bukan lauk ayam, ayam mereka tak makan Telur ayam tak makan sebab telur ayam tu mereka beli Mereka beli untuk buat ayam so ayam ni dijual dan mereka dapat duit Sampai ke tahap macam tu tuan-tuan dan cik puan kan Lepas tu apa yang mereka beli mereka memang bapak kata azam mereka beli ikan kering mereka beli macam ikan budu macam ikan yang dah diperam lama-lama ha. yang tu yang mereka makan mungkin harga dia seringgit ha, kan sayur-sayur yang saya ha. pergi tu macam tak ada gula tak ada teh so dia tapi dia malu kat kita dia pergi beli suruh anak dia beli hutang kat kedai saya bila dengar macam tu saya kata ya Allah berdosa nya berdosa kenapa nak raikan saya sampai kena hutang kan so kitalah yang memenuhi dapur-dapur uh, mereka tu sebab tu bila pergi tu memang duit tu sentiasa mengalir untuk mereka memang bak, macam Allah dah tetapkan duit kita ni adalah milik mereka sumbangan buat mereka sampai macam tu sekali lepas tu uh, jadi baju-baju saya apa yang saya pakai memang saya bagi-bagi-bagi pada mereka macam tulah a uh, rasa macam sebab sangat, itu belum lagi rumah yang saya pergi adalah rumah macam reban ayam je Kecil macam reban ayam tadi tapi ada empat lima keluarga Kalau dibuat baru pun, Azhar ingat tak rumah yang kita pergi rumah Fadilah tu? Hmm, ingat ha, ya, Rumah yang empat segi sahaja 4 ha, segi. Dia sepuluh lima belas kaki lah, saya kata tak lebih lima belas kaki kali lima belas kaki Ada empat anak eh, empat ke 3 anak dia Tiga dia anak Tiga anak suami isteri, ha. tu je lah Dekat mana jamban dia pun tak tahu Jamban tak ada eh. Ah, rasa dia tumpang orang ke tak tahulah. Macam tu lah. Uh -huh. Tapi memang dia sampai sampai sekarang kan dia call-call kadang, kadang kata rindu ya Allah oh, tak tahu nak cakap macam mana dia di call guna Facebook tau. Cakap rindu akak bila akak nak datang. Dia tak tahu nak cakap macam mana. Dia orang macam sangat friendly dan dia sangat ingat dan dia sangat appreciate uh, Betul. Orang yang bagi tu dia akan rasa sangat bersyukur Selalu tu doakan macam itulah. Dia rasa orang macam ni, dia rasa, orang rasa macam susah. orang susah yang terhimpit sangat. Bila ya. kita datang seolah-olah kita ni adalah kiriman Tuhan buat mereka. Kita ni macam malaikat ya. untuk mereka. Sebab tu mereka ingat oh. sangat kan sentiasa hubungi kita supaya oh. macam nilah sebab kita ni sangat memberi impak dalam hidup mereka sebab mereka sangat hidup dalam kesusahan. Jadi itulah Hai, tak boleh nak cakap Azah sebab sebab sebenarnya Azah dengan uh, Makeupnya dah orang nangis dah kan. <laughs> Okey, ada <Azha, laughs> apa lagi tak ada tambah. Tambah apa eh? Ya? So kalau kalau kawan-kawan nak pergi ni uh, hmm. Macam mana Apa nasihat Azah pada orang Memang sekarang tak boleh nak pergi lah Saya pun tak pergi Alhamdulillah okay. saya hanya transfer duit Sebenarnya Bukan kita tak boleh transfer duit Tapi bila kita sendiri turun Sebab kita bawa amanah kawan-kawan Kita boleh uh, Rasa macam Kalau macam Yelah sekarang COVID kan Kita tak boleh nak turun Kita transfer hmm. duit saja Dan kita macam Kawakan lah pada orang yang kita percaya Cuma Bila kita sendiri turun Kita dapat merasai Menjiwai Uh, keperitan mereka, kepedihan mereka, penderitaan right. mereka. So kita boleh bawa suara-suara mereka ni untuk kita macam oh apa lagi nak eh? Oh dia orang nak bantuan untuk sekolah. Oh guru-guru ni tak ada gaji. Uh, so uh, macam tu, kan? So apa uh, Azah nak uh, kongsi dengan kawan-kawan kalau siapa nak turunkan Kemboja ni. Okey, uh, macam adalah uh, orang Kemboja yang yang boleh uh, ada yang boleh cakap bahasa Melayu sikit-sikit kan. Uh, antara komen dia orang dia kata dia cakap saya bu saya bukan nak buji diri sendiri. Dia kata dia kata akak tak macam orang Malaysia lain. Dia rasa saya ni orang Kemboja sebab saya makan semua benda yang dihidangkan walaupun macam pelik tapi saya makan sebab olah benda tu macam sedap. Ha. Jadi saya rasa ya Allah sedapnya <laughs> macam tu saya sampai saya kata macam uh, mana buat dia saya tu macam saya tu saya, angkat jelaka. semua Ha, saya jaga yang muka dia orang saya kata sedap ni macam mana buatnya saya sendiri macam tu tau. Jadi dia orang rasa saya ni memang orang keboja. Ha, macam tu. Jadi macam dia kata kenapa cakap macam tu? Dia kata sebab orang Malaysia sombong. Dia kata orang Malaysia sombong selalu yang datang kan kalau kita bagi makan apa kan dia kata tak makan lah tak reti lah nak makan tak biasa lah nak makan dia macam geli lah macam tu. Jadi hati dia orang terguris tau sebenarnya. Jadi kalau anda nak pergi untuk merasai janganlah uh, tuh walaupun tak makan um, cubalah buat-buat uh, suka sebab dia orang susah tapi dia orang uh, willing nak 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 bagi kita yang yang terbaik apa yang dia orang ada jadi uh, hargailah janganlah buat muka ke kan. sebab kesian dekat dia orang kan macam itulah lepas tu hati tu kena kental kalau lepas tu kena jiwa tu kena pemurah nampak orang tu kalau anu uh, follow ke kalau kita tak mampu nak bagi dia mungkin kita boleh bagi dengan senyuman mungkin boleh kita bagi uh, moral support uh, macam tu lah kita ber, apa kita suruh dia sabar ke apa ke kan macam tu tapi yang paling yang tak boleh lupa nak share pasal yang uh, memang dia orang uh, suka meraihkan tetamu sampai ada seorang makcik tu rumah dia dekat ni kan dekat tengah air tu kan. Lepas tu oh. dia beria, nak ajak, nak ajak pergi rumah dia. Tapi masalahnya nak harung air pergi rumah dia tu separas dada. Eh leher saya saya rasa. So, tak sanggup nak pergi tapi dia beria sungguh nak pergi jom datang datang dia di bawa. Dia tarik juga kita. Oh, dia tarik juga tapi memang tak pergi sebab tak sanggup nak harung air sampai leher tu. Dah dah tak pandai nak berenang. Oh, betul. Aduh. Memang saya dah cakap dah dengan nenek tu Tak apa, tak payah nenek Tak payah uh, Jadi nenek kata jom, jom pergi pergi. Dia kata okey je tak ada apa-apa Sekali saya tengok titinya dah lah kecil Titinya tu satu satu kayu kecil Lepas tu dia tak apalah dia kurus dia <laughs> Azab pun lah, dia <laughs> Saya ni aduh macam Walaupun tahap tawakal saya tinggi Tapi bila saya tengok air sungai Mekong tu Yang yang orang kata sayup mata memandang kalau uh, aku ke kat dalam ni tak sampai ke mana tu. <laughs> Jadi so ini adalah contoh gambar-gambar Azah. Ada nampak Azah? Nampak nampak. Ah. Ha. Ya ni nak cerita yang mak cik ni duduk rumah ni sebenarnya belakang tu bukan rumah dia. Rumah dia adalah pondok ni. Mana gambarnya tak tekan lagi sah? Eh, ya ke? Jap. tadi dia dekat dalam folder. Oh. Ah okey. Okay. Uh, yang ni uh, rumah ni hanya ini rumah yang sangat kecil lah. Just dia orang tidur sebab dia orang tak ada rumah. So mm -hmm. dia orang tidur kat sini je. Yang belakang tu rumah orang lain pula. Kan? Ah mm -hmm. uh, F eh. Got F ni macam tu sekali lah. Ah uh, kejap saya tengok gambar lain. Nampak tak yang ni? Nampak? Nampak gambar siapa? <laughs> Ah, ni gambar Azah eh oh, so, Masa yeah. ni Azah sedang uh, Kita meraihkan budak-budak lah Kita beli aiskrim Nampak orang jajik aiskrim Kat belakang Azah tu uh, uh. Ah, Dan kita panggil dia uh, Bila panggil Budak memang datang Rasa rebu Kita pun tengok Alamak duit cukup ke tak ni kan <laughs> So kalau saya pergi kampung ni Memang uh, Bawa duit tu yang agak Agak terbatas sebab Maksudnya kalau sumbangan RM5,000 tu Macam RM5,000 je kita bawa Memang untuk kita belanja tu Memang tinggal sikit-sikit je Sebab kita pun tak beli apa kat sana kan Memang Just tak ada memang beli apa Untuk meraihkan dia orang jogging. sahaja yeah, ha. betul. Oh, Ingat tak Azah ni? <laughs> motor naik tiga orang kan ha, Jauh sanya, nak jalan dah penat Jadi naik motor tumpang <laughs> So kat sana uh, memang naik motor tiga orang uh, Tapi kalau ke bandar-bandar besar Memang tak boleh lah uh, Ni Azah minum air tebu Air tebu dia sedap sangat Tak tahu nak cakap macam mana Ni ada ya, Zah itu bu Ha yang ni yang ni yang okey rumah yang kat belakang Tapi yang rumah Fadilah tu lah. Ha yang kita bagi tahu rumah belakang ni yang rumah 15 kali berapa Zah? 15 kali 15 lah. Ha 15 kali 15, 15 dalam 15 tak bilik tak ada apa memang ruang ya. ni besar yang mana macam uh, ruang empat segi masuk je sebelah kanan tu baju mak ayah. Kat depan sikit baju anak perempuan. Kat tepi sikit baju anak lelaki dekat tepi baju anak lelaki ada buku-buku sekolah mereka itu je. Betul tak? Mereka uh -huh. nak tidur pun mereka tidur tengah-tengah uh, tu je lah. Uh, tengah-tengah tu. Bilik bila air tak tahu lah macam Azah kata tadi kan. Saya Ma, tak, tahu. Tak, tak, tak ta, ta sempat tanya kat mana bilik air. Tak sempat tanya sebab cikgu orang, rumah dah macam. masak pun kat bawah. Masak kat bawah. Uh. Kat luar rumah. Masak kat luar rumah tu. Uh, jadi itulah. Uh, yang ni saya pergi dengan Nik Syahidah tahun lepas. So bayangkan nenek ni Yang membongkok-bongkok ni Kita buat korban dekat sini Agak luas sikit uh, Dia datang Terbongkok-bongkok datang So Nik Syahidah ni Macam kesian Dia pergi hantar nenek ni Macam nak balik rumah lah uh, So ini uh, uh, Gambar saya Nik Syahidah juga uh, yang Tak tunjuk gambar Banyak sangat lah ada kenangan-kenangan Kami lah So yang ni Gambar uh, Yang dulu suami saya buat Yang ni rumah Sangat do'af uh, Apa nipah eh Ah, Ya ke? Bukan Nepal lah. Ya pun Akala. tak tahu. Mengkuang. Berumbia. Eh, berumbia tak. Berumbia ah, dapat tak belum dia. Eh belum dia tak. Ah, dia tak tak tahu tak. kan. Ah, kan. Kita kan. Tak, <laughs> tak, tahu pun ah, jadi jadi uh, lantai dia tu memang lantai buluh. Ah yang ni rumah yang Oh memang tak berani nak naik rumah ni sebab tangga dia berpisah lah dengan rumah dia. So saya memang tak berani nak naik sebab saya takut saya naik rumah ni nanti roboh rumah ni. <laughs> Maksudnya kita nak cerita macam Doaif betul orang kat sana Kan Zah kan Dan yeah. orang sana Doaif Dia bukan Doaif satu rumah Satu kampung tu satu rumah tak Kebanyakan uh, rumah Di kampung-kampung ni dia Doaif So macam minggu lepas Saya ada berlive di Facebook Dr. Rizal Abu Bakar bersama Timbalan Menteri Wanita so dia kata Masyarakat Kemboja ni ada 16 Juta, 1 juta ni adalah Umat Islam sebab tu Azah, ramai orang Malaysia ataupun orang Islam Daripada negara lain datang bantu memang tak cukup Sebab satu juta orang di sana Dan oh, kena tahu musti, kerajaan yeah. sana adalah kerajaan uh, bukan Islam Yang mana mereka mengiktiraf umat Islam tu pun dah Alhamdulillah syukur Cukup kelengkapan-kelengkapan kelengkapan umat Islam tu Kita sendiri yang kena cari Uh, Nobita Smile ni kat mana kak? Ah uh, ni kat Kemboja. <laughs> Ke mm -hmm. macam mana soalan dia? Okay, mungkin kita dah waktu-waktu uh, kecederaan waktu-waktu terakhir mungkin nak buka soalan ada tak kawan-kawan nak tanya kami soalan uh, yang mana kami boleh jawab, kami jawablah insya-Allah. Walau bagaimanapun kami nak menjemput semua sahabat-sahabat untuk mem uh, melakukan korban ibadah korban di Kemboja sebab banyak lagi yang kami nak cari ni. Uh, untuk bantu mereka banyak kampung-kampung yang insyaAllah kami bantu Kami akan hantar juga kalau dapat banyak contoh 100 ekor Kami akan beri kepada Timbalan Menteri Wanita di sana Untuk dia uruskan juga di kampung-kampung Menggunakan kapasiti dia Dan uh, saya juga ada beberapa wakil uh, Contoh di Batembong, di Ceremoni Menteri, di Penh juga Kita akan beri pada mereka So sebab tahun ni memang orang Malaysia tak turun Sebenarnya orang Kemboja dia sangat risau bila macam pesta ni mungkin malap ha. tapi ha. Uh, ada orang bagi tahu saya hmm uh, ada orang bagi tahu saya tak apalah dia orang dah biasa miskin dia orang dah tak rasa sebenarnya entahlah ya setiap orang ada perspektif atau persepsi mereka masing-masing kan so ada ke soalan nak tanya kalau tak ada saya nak umumkan juga siapa yang bantu kami share uh, saya akan pilih uh, lima yang bertuah untuk kita beri sumbangan satu orang sepuluh ringgit. Ha, so, kalau sepuluh ringgit ni kat Keboja hmm. boleh makan dua hari untuk satu keluarga. So sepuluh hmm. ringgit Malaysia ni orang kata cepat je habis kan. Beli top up sekejap je habis. Betul tak Zah? Betul. <laughs> ha. so <laughs> kalau nak berkorban boleh PM nombor yang saya dah pinkan Facebook tu atau nak beri sumbangan uh, Di di uh, uh, Bertubuhan uh, Cinta tanpa sempadan Ataupun borderless care Boleh whatsapp Nombor tersebut uh, Cik Puan Aini Akan entertain So siapa yang nak korban Nanti dia uh, Cik Aini akan berikan Link korban So Azah Ada tak apa-apa Last Mungkin last yang terakhir Azah Dah sejam dah Azah oh, Itulah pasal Itu je lah Harapnya dapat Wendy uh, kita boleh pergi lagi Dan kita pergi, Boleh um, Bawa orang lain sama untuk merasai macam mana dan mungkin kita boleh dengan dengan cara ni kita dapat ada penyatuan umat antara negara lah senang kata kan ha, jadi dia orang tahu dia orang ni tidak bersendirian kita sentiasa support lah sebab dia nak macam orang kata kenapa dia orang malas tak nak cari duit eh ha, tu macam mana nak jawab tu sel ah ha, kan orang kata sebab dia tak ada tak ada tak ada, nah tak ada source, tak ada sumber. Macam ha. Malaysia ni sumber kita banyak. Dekat sana mereka tak ada sumber, yang ada pun sumber air Maksudnya sumber air sungai yang tu lah mereka dapat Lepas tu negara kat sana mereka pakai dolar Dolar, jadi uh, kewangan mereka tu sangat tinggi Contoh macam kita, kalau menjajah-menjajah Kita dah rasa macam orang niaga nasi lemak kan eh? insyaAllah Kita boleh, orang kata dah boleh lah nak beli kereta, beli apa Kat sana beli kereta cash, beli rumah cash So memang semua kena cari cash So kalau kaya tu memang orang kata kaya betul-betul lah. Yang mana kaya tuan-tuan, mereka juga bantu orang-orang yang miskin ni. Tapi dengan kapasiti mereka, katalah mereka kaya jutawan. Macam saya bagi tahu tadi, mereka satu juta umat Islam. So yang mereka bantu ni pun orang kata, orang kata dah habis bantu lah. Betul tak Azhar? So stok atau sumber kat sana tu memang tak ada tuan-tuan dan cik puan. Melainkan mereka ada buka mindset sebab tu Uh, baru ni Timbalan Menteri kata Timbalan Menteri Wanita Kemboja tu kata Mereka nak minta sumbangan untuk uh, Scholarship Anak-anak yang nak sambung belajar di Universiti Malaysia, mereka nak mencari Supaya uh, nanti jadilah macam uh, Timbalan Menteri High Excellency Mancinda Dulu dia belajar dekat college Darul Hikmah ni So bila dia keluar dia dapat perspektif Baru mindset, so benda-benda ni lah Yang kita nak bantu dan ianya bukan Terjadi dalam masa sehari atau dua hari Dia makan masa Tu Ada yang tanya soalan ke? Sekejap, tengok jap. Lagi satu tuan-tuan dan cik puan, kalau kita uh, per, uh, korban di Kemboja ni adalah sebenarnya bukan sekadar korban daging lembu tuan-tuan dan cik puan. Ianya adalah dakwah. Ianya adalah dakwah. Contoh dekat sana mereka susah nak beli Quran. Telekong kan bila kita pergi baru ada. Sejadah apa tak lagi. So simbol-simbol keislaman ni tidak ada. Jadi orang-orang tua di sana mereka sangat berpegang teguh pada agama Islam. Sebab tu kat sana dia orang Melayu Champa mereka ada tulisan jawi mereka sendiri. Ha, yang mana kalau Azah tu dia boleh baca lah tulisan jawi tu sebab Cuma tak faham <laughs> sebab mereka tulis uh, bahasa mereka bahasa campa bahasa melayu campa tapi mereka punya jawi jadi anak-anak mereka yang umat Islam mereka akan ada dua sesi persekolahan satu belajar bahasa kebangsaan iaitu bahasa kemboja satu lagi mereka akan belajar tentang Islam So benda ini bila kita pergi mereka akan nampak model Islam, mereka akan nampak simbol Islam. Oh Islam tu macam ni kan. Tak adalah terhad Islam tu dia hanya di depan mata mereka, hanya mak mereka. Sebab so, Islam tu lebih luas. So bila kita pergi sana kita bawa mesej Islam yang indah, cantik dan sempurna di mata anak-anak ini. So kalau kita tak pergi mereka tak nampak dakwah bilhal tu, dakwah dakwah yang kita nak bawa pada mereka. Okay. Saya ingat sampai situ saja. So Azhar ada dah last Adalah. kan tadi cakap kan? Kita nak cakap di sini teringat kan? Dah dah <laughs> ah, terima kasih banyak Azhar ah, atas ruang waktu ni berkongsi ah, menitik juga air mata Tapi dia tak ada nitik air mata banyak-banyak sebab dia bermake up sangat tu kan <laughs> nah, Jadi siapa yang nak ah, membantu atau memberi sumbangan kalau rasa tak cukup duit untuk korban Tak apa, ah, WhatsApp Cik Puan Aini dia akan membantu insya-Allah. Itu saja daripada kami. Terima kasih banyak. Salam Jumaat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.